يوم يستسقى الغمام بوجهه ثمار اليتامى قسمة للأرامل يلوذ به الهلاك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفواضل وقد أتانا خاتم الرسالة بكل ما جاءوا به من حالة فعما كل الخلق بالدلالة وأشرقت مناهج الكمال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم وعليكن ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى. الحمد لله الذي حرك القلوب لذكر الحبيب المحبوب شافي العلل ومفرج الكروب مولانا محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب العباد وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأمجاد. اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم القدوم على الله. أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهدي قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. Pertama-tama yang kami cintai dan kami muliakan pengurusi majlis saudara saya insya-Allah dunia akhirat, Cik Jamil Jabar, yang telah sudi memberikan saya sekelemin waktu untuk bermuajahah berdiri di hadapan muslimin muslimat. Tidak kami lupakan yang kami cintai Sahibul Fadilah Tuan Imam serta seluruh pegawai syarak dan ahli jawatan kuasa Masjid Sungai Udang yang penuh dengan keberkahan ini. Yang kami cintai saudara saya dunia akhirat insya-Allah Tuan Haji Ahyad bin Haji Abdullah yang banyak memberikan jasa, yang banyak menyebarkan majlis Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dilirik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para asatidzah, para habaib, muslimin, muslimat, tokoh-tokoh masyarakat yang hadir dalam majlis sambutan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam masjid Sungai Udang ini, semoga kita semua diberkati dan dirahmati oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Pada malam ini saya insya-Allah dengan izin Allah akan berbicara sekelumit daripada keagungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menurut kadar yang diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam waktu yang begitu singkat yang diberikan kepada saya. Kalau boleh kata jangan lebih 30 minit tadi, setengah jam. Tetapi saya terpaksa akur. Walaupun saya sebenarnya bila diberi waktu 30 minit ini tak berapa seronok. Sebab kadang-kadang banyak perkara-perkara, message yang kita nak sampaikan banyak, tapi waktu tak banyak. Jadi dalam masa yang sama kita terpaksa berdiri, berfikir, mengingat apa message, menunggu ilham dari Allah. Dan dalam masa yang sama cuba shortkan, singkatkan. Jadi dalam satu masa dua kerja kena buat tuan-tuan.
Tetapi mudah-mudahan dengan rahmat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah turunkan ke atas kita, Allah Subhanahu wa taala menuntun hati kita untuk dapat mengenal Allah dan mengenal keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun mungkin ucapan saya tidak mampu untuk menyebabkan saya dan anda semua mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi inilah yang kita tunjukkan di hadapan Allah, usaha kita untuk mengenal sang Rasul Nabi besar kita Muhammad ibn Abdullah. Dan penting untuk kita mengenal Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Allah dah tak payah kita bicara, tuan-tuan. Lahir-lahir kita wajib kenal Allah. Kewajiban pertama bukan sembahyang 5 waktu, tapi mengucap 2 kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Menyaksikan tiada Tuhan kecuali Allah. Mesti yakin, mesti faham, tidak ada zat yang memiliki sifat uluhiyah melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala yang meninggikan, mengangkat langit tanpa tiang. Tak cukup itu, kita wajib mengerti, wajib faham, wajib yakin anna Muhammadan Rasulullah. Yang sayangnya pada hari ini ada mulut-mulut cilaka, tak maaf saya sebut, mulut-mulut cilaka yang mengatakan tak perlu asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Siapa nama dia tu? Kasim Ahmad ke siapa Allah. Semoga Allah melaknat orang-orang yang mendukung pahaman-pahaman yang terkutuk ini. Kita teringat firman Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa idh akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnah. Qala aqrartum, qalu aqrarna, qala akhadtum ala dzalikum isri, qalu na'am bala, ila akhir ayat. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita di dalam ayat suci Al-Quran, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, ingatlah ketika mana Allah Subhanahu wa taala telah mengambil perjanjian, mengambil baiat, mengambil janji ikrar taat setia. Siapa yang mengambil perjanjian, yang membaiat siapa? Allah, pencipta langit dan bumi. Kepada siapa Allah minta perjanjian ini untuk dilaksanakan? Allah sebut minan nabiyina, daripada seluruh para anbiya, seluruh para rasul. Allah tak minta berjanji dengan kita dulu, Allah dahulukan para anbiya. Maka di alam dahulu Allah telah menghimpunkan seluruh arwah para nabi. Allah telah menghimpun arwah seluruh para rasul yang jumlahnya melebihi 124,000 menurut satu riwayat. Ada riwayat mengatakan 224,000, tetapi yang paling sesuai jumlahnya sangat banyak, tidak boleh kita tentukan jumlahnya, yaitu seluruh para nabi, bermula daripada Nabi Adam sehinggalah kepada nabi yang terkenal memiliki sifat kasih sayang, yaitu Nabi Isa. Allah himpun. Setelah mereka semua berdiri di hadapan Allah, maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan mereka agar bersumpah nama Allah, menggunakan nama Allah bersumpah taat, setia, ikrar. Apa dia? Yang mana aku telah melantik engkau sebagai nabi, aku telah melantik engkau semua sebagai rasul. Sama macam kita, bila pemimpin-pemimpin kita dilantik menjadi ahli-ahli exco, kena angkat sumpah dulu. Jangan kata exco, ketua menteri kena angkat sumpah dulu. Jangan kata ketua menteri, perdana menteri kena angkat sumpah dulu. Jangan kata perdana menteri, Sultan Agung kena angkat sumpah. Nah, jawatan-jawatan besar yang disandang pun memerlukan ikrar taat setia, baiat. Dan itulah yang Allah Subhanahu wa taala lakukan kepada para anbiya. Mereka merupakan exco Allah, bukan bermusim. Semenjak mereka lahir sehinggalah mangkat, sehinggalah berdirinya hari kiamat, mereka tetap dengan pangkat keagungan mereka.
Kerana kita tahu di dalam hadis bahwasanya para anbiya ini telah dipilih oleh Allah sebelum Allah mencipta langit dan bumi lagi. Kuntu nabiyyan wa Adam bainal ma' wa tin, kata Rasulullah. Aku, kata Rasulullah, telah dilantik menjadi nabi oleh Allah, sedangkan Nabi Adam belum selesai penciptaan, masih berbentuk tanah dan air lagi. Kerana itu akidah Ahlul Tahqiq, seperti mana yang dikatakan oleh Syekh Al-Allamah Ibrahim Al-Baijuri, ulama besar Syekhul Azhar pada zamannya di Mesir. Beliau mengatakan pendapat Ahlul Tahqiq mengatakan bahawasanya seluruh nabi ma'sumun, terpelihara daripada melakukan maksiat, terpelihara daripada melakukan perkara makruh, bukan semenjak mereka dilantik menjadi rasul, tetapi semenjak mereka lahir di alam dunia. Ini pendapat Ahlul Tahqiq. Karena itu kalau kita mengatakan Nabi Muhammad SAW pernah berbohong zaman budak-budak belum akil balik, sebenarnya akidah kita telah menyimpang jauh. Kalau kita kata Nabi Adam telah bermaksiat kepada Allah sebelum Allah lantik jadi rasul, akidah kita telah melewat daripada akidah yang benar. Kerana kita menganggap seorang Nabi telah melakukan dosa, telah melakukan makruh, yakni mereka tidak makruh. Sedangkan akidah yang betul, wajib yakin seluruh Nabi adalah makruh semenjak lahir sehingga bangkit hari kiamat. Mereka adalah manusia-manusia pilihan Allah. Kerana itu sebelum Allah melantik mereka, pada hari mereka diisytiharkan sebagai rasul, ada majlis taat, baiat, janji setia. Apa isi kandungannya tu? Tiada lain dan tiada bukan wahai para nabi, kata Allah. Dalam majlis ni yang tak hadir Nabi Muhammad saja. Seluruh nabi hadir, Nabi Muhammad yang tak hadir. Apa isi perjanjiannya? Hai Nabi, hai Rasul, kalian telah melantik, kata Allah, telah memberikan Alkitab dan Al-Hikmah, kitab-kitab masing-masing dan hadis-hadis. Maka wajib untuk kalian memberikan ikrar janji tak setia kepada seorang Rasul. Seandainya Rasul ini hadir bersama kamu di zaman engkau, la tansurunnahu la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, engkau wajib beriman kepada Nabi ini dan engkau juga wajib memberikan pertolongan kepada sang Rasul itu. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma telah mentafsirkan ayat Quran ini. Rasul yang dimaksudkan di dalam ayat ini tiada lain dan tiada bukan adalah manusia yang kita pada malam ini raikan hari keputeraan beliau sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah bertanya, "A'akhadtum wa aqrartum ala dzalikum isri?" Apakah kalian telah bersumpah? Apakah kalian sanggup berikrar setia? Seandainya mereka kata kami tak sanggup, tak layak jadi exco Allah. Tak layak. Para nabi tak layak jadi utusan Allah. Kalau mereka tak berikrar Nabi Muhammad, mereka wajib beriman dan wajib bantu Nabi Muhammad. Walaupun mereka menteri Allah, walaupun mereka Nabi Allah dan Rasul Allah, kalau zaman mereka Nabi Muhammad datang, mereka mesti jadi pembantu kadam kepada Rasulullah. Wajib beriman. Datang manusia yang kita maaf, kita cakap Allah nak hinakan lidah hadir, mengatakan kita tak wajib muliakan Nabi Muhammad. Nak baca syahadat cukup asyhadu an la ilaha illallah. Pakailah Quran, tak payah pakai hadis. Siapa nama orang yang dicelakakan Allah itu? Namanya Kasim Ahmad. Wajib kita memerangi orang-orang yang seumpama ini, yang menafikan keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam maulid yang kita mulakan tadi, hadirin hadirat yang berbahagia rahimakumullah, maka kita didendangkan dengan firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Allah telah menjelaskan sesungguhnya kami fatahna laka fathan mubina, akan membukakan untuk engkau ya Rasulullah kemenangan yang nyata. Yaitu Allah berjanji kepada Rasulullah akan memberikan kemenangan besar kepada Rasulullah, membuka kota suci Makkah Al-Mukarramah. Ini ayat turun beberapa tahun sebelum, 2 tahun sebelum terjadinya Fathu Makkah. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Allah dah ampun seluruh dosa engkau ya Rasulullah, yang terdahulu ataupun yang akan datang, kerana engkau tak pernah buat dosa. Dan Allah akan menyempurnakan nikmatnya ke atas engkau. Ini surah Al-Fathu, surah Al-Fatah, tuan-tuan. Maka surah Al-Fatah ini merupakan surah yang begitu istimewa,
Kerana dia dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, surah ini lebih baginda SAW cintai daripada dunia dan seisi-isinya. Al-Imam Al-Qutub Abul Hasan Asy-Syadzili, seorang tokoh di dalam ilmu tarikat yang mengasaskan thariqah Syadziliyah. Saya nak berbicara sedikit tentang ilmu tarikat. Kebetulan saya berada di daerah ulama tarikat. Seperti mana kita juga tahu, beberapa tahun silam tokoh ulama tarikat almarhum Al-Arif Billah Lebay Wahid rahimahullah, semoga Allah merahmati arwah beliau, adalah salah satu tokoh daripada ulama-ulama ahli tariqah di dalam Naqsyabandiyah. Maka begitu sesuai kalau saya berada di daerah orang-orang ahli tarikat menceritakan sekelumit daripada ilmu tariqah. Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili rahimahullah, ulama besar dari negeri Mesir yang terkenal, wali Allah, alim luar biasa. Beliau mengatakan, apabila seseorang ingin memperbaharui, idza arada al-insan an yujaddida ahdahu bir rasul, apabila setiap di antara kita ingin memperbaharui perjanjian kita dengan Rasulullah, ingin memperbaharui hubungan rohani dengan kita dengan Nabi, falyaqra surah Al-Fatah, inna fatahna laka fathan mubina. Hendaknya dia memperbanyak membaca surah inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar wa liyutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kerana itu Imam Abul Hasan Asy-Syadzili telah menjadikan surah Al-Fatah sebagai salah satu rukun daripada thariqah Asy-Syadziliyah, yang mana beliau menggunakan surah ini untuk mengikat murid-muridnya. Dengan surah ini mengikat dengan siapa? Dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila dia ingin menjadikan muridnya mempunyai hubungan rohani, agar mudah mimpi Nabi, agar mudah mencintai Rasulullah, agar mudah membela agama Rasulullah, agar mudah membela sunnah Rasulullah. Kadang-kadang hati kita telah padam semangat menghidupkan sunnah Nabi, telah padam semangat meninggikan keagungan Rasulullah. Banyak-banyak baca surah inna fatahna laka fathan mubina, insyaallah hubungan kita akan menjadi segar kembali, barakah surah inna fatahna laka fathan mubina. Karena itu Abul Hasan Asy-Syadzili mewajibkan murid-muridnya membaca surah tersebut sebagai salah satu wirdun minal awrad. Kenapa surah inna fatahna yang dimulakan di dalam maulid ini begitu istimewa, hadirin hadirat? Kerana di dalam surah tersebut, apabila kita meneliti sebelum turunnya surah ini, telah terjadi sebuah peristiwa yang kita semua kenal dengan peristiwa Bai'atul Ridwan, sekaligus juga dengan Sulhul Hudaybiyah, perang Hudaybiyah. Banyak haji-haji dah pergi Mekah kan, haji-haji dah pergi Mekah, singgah dekat ke kampung namanya Hudaybiyah, dekat dengan Mekah tu. Dia termasuk juga haram Mekah, tanah haram juga Hudaybiyah, boleh singgah ziarah, tapi barakah. Peristiwa dia berlaku seperti mana saya yakin semua dah tahu, cuma kita ulang kembali mudah-mudahan dengan mengenang kembali sejarah Nabi Muhammad SAW. Allah meninggalkan iman kita, kerana iman itu boleh bertambah dengan sebanyak mana Nabi Muhammad ada dalam diri kita. Cerita Rasulullah terlalu banyak yang kita hafal. Sampai dalam ilmu tauhid, menghafal nama Nabi ini bukan sunnah, wajib hukum dia. Tak hafal nama Rasulullah berdosa. Kita punya anak, di dalam kitab I'anatul Talibin disebutkan oleh Syekh Abu Bakar Syata, ulama besar Mekah. Beliau mengatakan kewajipan pertama bagi ibu dan bapa mengajarkan anaknya bukan solat. Solat juga wajib kita ajarkan. Umur 7 tahun, 10 tahun dah wajib ajar. Tapi yang pertama wajib kita ajarkan tentang aqaid, tentang ilmu akidah. Antaranya wajib ajar anak-anak kita nama Rasulullah, nama ayahanda Nabi, nama bonda Rasulullah. Bahkan wajib ajar anak-anak kita nama putera-putera Rasulullah dan putri-putri Nabi besar Muhammad. Bahkan lebih jauh dari itu, wajib hafal nama isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak hafal, anak kita belum berdosa sebab belum akil balik. Kita mak bapak yang berdosa. Bila anak kita dah ambil balik, dia tak hafal juga nama Rasulullah, Muhammad ibn Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf, ila sampai Abdul Manaf, anak kita dan kita juga ikut berdosa. Dan ini kewajipan pertama bagi ibu bapa untuk mengenalkan
anak-anaknya tentang pengetahuan terhadap Rasulullah. Karena itu apabila kita menghafal nama Rasulullah, kita menghafal banyak sejarah Rasulullah, kita tahu bagaimana sunnah Nabi Muhammad. Apabila baginda masuk masjid, kaki mana baginda dahulukan. Apabila baginda berhadapan dengan musuh-musuh, apa yang baginda lakukan. Apabila baginda berpolitik, bagaimana cara Rasulullah berpolitik, kita banyak tahu. Dan kita cuba ikut, dia akan menambahkan keimanan kita kepada Allah. Karena itu penting mengingat kembali cerita Rasulullah, sirah Nabi Muhammad SAW. Seperti yang terjadi pada perang Hudaybiyah ini, maka Nabi Muhammad SAW pada tahun ke-6 Hijrah telah bermimpi satu hari. Dalam mimpi itu Rasulullah SAW mimpi baginda mengerjakan umrah, dan Nabi SAW mimpi membotakkan kepala baginda Rasulullah SAW. Bangkit daripada tidur, baginda Rasulullah SAW berazam, berkeinginan untuk merealisasikan mimpi tersebut. Maka beliau himpunkan sahabat-sahabat, ayo sahabat-sahabatku, siapa nak ikut? Saya nak pergi buat umrah ni, kata Rasulullah SAW. Sorang. Tiba-tiba jemaah terbentuk 1,600 orang. Ada riwayat kata 1,400. Sama itu tuan-tuan. Dalam majlis kita ni mungkin 200 orang lah, atau lebih sikit. Bayangkan 1,600 orang. Ramai-ramai kumpul, kami ikut Rasulullah. Berangkat Rasulullah SAW dengan membawa lebih kurang 70 ekor kambing untuk dihadiahkan di depan Kaabah. Hadiah balighal Kaabah. Berangkatlah Rasulullah SAW beserta dengan rombongan 1,400-1,600 orang. Perjalanan baginda menuju Mekah ini belum sampai ke Mekah, berita dah sampai dulu. Baginda belum sampai, tapi berita dah sampai dulu. Walaupun zaman tu belum ada SMS, belum ada internet, belum ada satelit dan lain-lain, tapi berita dah sampai dulu. Canggih juga orang zaman dulu rupanya. Ketika kan Arab jahiliah, rupanya jahiliah pun telekomunikasi pun hebat juga. Nabi belum sampai, berita dah sampai. Gempar satu Mekah, risau ramai-ramai, semua ketakutan. Ada apa Muhammad dengan sahabat datang ke Mekah? Dia nak bunuh kita ke? Dia nak perangi kita ke? Sebab apa? Ketakutan lama masih tersisa. Kekalahan besar mereka di perang Khandaq masih tersisa dalam kalbu dan pemikiran mereka, sehingga mereka ketakutan. Takut bila dengar Nabi Muhammad dengan rombongan 1,400 orang datang ke Mekah. Nak buat apa? Dia nak bunuh Nabi ke Muhammad? Kerana ketakutan, akhirnya mereka siapkan bala tentera jaga di sempadan kota Mekah. Kalau Muhammad dengan pengikut nak masuk, sapu habis, kata dia. Sepakat dengan ramai. Nabi Muhammad SAW pun berita sampai juga ke Rasulullah. Dapat berita, katanya orang kafir Quraisy Mekah tak kasih masuk Mekah. Siapkan bala tentera untuk halang kita jangan masuk Mekah. Kalau kita paksa, kita kena bunuh. Akan terjadi peperangan. Tapi Nabi Muhammad SAW ni tuan-tuan, bila baginda Nabi SAW dah berniat dari rumah nak beribadah, Nabi tak niat nak pergi perang, niat nak ibadah. Bila tiba-tiba di dalam perjalanan dengar khabar ada orang nak bunuh baginda, nak halang Nabi SAW nak pergi ibadah, kalau kita ikut emosi kita. Kita tak ikut akal kita yang sihat, kita ikut emosi kita. Kita buat apa? Dia nak sapu, kita sapu balik. Tapi Nabi Muhammad tahu dia tak lari daripada tujuan asal. Tujuan asal aku nak ibadah, nak buat umrah. Akhirnya kata Rasulullah, tak apa, kita cari jalan lain. Mereka halang kat mana tu? Kat situ. Okey, tak apa, cari jalan lain. Terpaksalah baginda Nabi SAW beserta dengan 1,400 orang melalui jalan yang berliku, naik gunung, panjat gunung, turun gunung yang berbatu-batu tajam. Kalau jatuh tuan-tuan, pecah kepala tuan-tuan. Semata-mata kalian nak mengelakkan pertengkaran. Bukan pertengkaran sesama Muslim, nak mengelakkan bertengkar dengan orang kafir. Kita hari ini, ya Allah, sama-sama Allah Tuhannya, sama-sama Nabi Muhammad Rasulnya, sama-sama baca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sama akidahnya, mazhabnya mazhab yang sama juga. Tapi kita sanggup bertengkar. Sanggup kerana apa? Diri kita suka bergaduh, suka tidak mencari jalan penyelesaian yang bijaksana. Nabi Muhammad SAW tidak seperti itu. Dengan orang kafir pun Nabi SAW tahu orang nak bunuh Nabi, Nabi kata takut. Okey, kita minta jalan lain. Sehinggalah Nabi SAW sampai di Hudaybiyah. Dah masuk Mekah dah tuan-tuan, tapi belum sampai Masjidil Haram. Kenderaan Nabi, malam semalam saya berceramah di tempat Haji Ahyad. Saya cerita unta Nabi SAW yang Nabi suka gunakan sebagai kenderaan, iaitu Al-Qaswa.
Kita kena hafal. Ulama-ulama ni tuan-tuan, bukan kata nama Nabi, bukan kata nama putera-puteri Rasulullah, nama ternak, binatang ternak Nabi pun mereka hafal. Ada satu bagal Nabi, baglah tu antara kuda dan himar tuan-tuan. Namanya Duldul. Sahabat-sahabat Nabi SAW ni, ketika mana baginda telah mangkat, baginda Nabi telah mangkat, maka bagal baginda Nabi SAW berjalan-jalan di kota Madinah. Bila berjalan di kota Madinah, sahabat ternak dihimu untuk Nabi Duldul. Buka pintu rumah, tarik, tuan-tuan. Siapkan rumput-rumput yang segar, fresh tuan-tuan. Jamu, apa-apa letak kat rumah. Macam nak jemput YB masuk rumah. Dah ini siapa ni yang buat ni? Sahabat Nabi. Kanu yastadhifunaha, kata ulama-ulama. Para sahabat menjemput bagal Rasulullah. Bila Rasulullah dah makan, jemput ya ahlan wa sahlan. Dia menghormati bagal lebih daripada kita menghormati pemimpin-pemimpin kita. Bagaimana kalau mereka menghormati Rasulullah? Bagaimana mereka memuliakan Rasulullah? Nama unta, nama bagal mereka riwayatkan kepada murid-murid. Mereka riwayatkan, perintahkan supaya diriwayatkan sehingga ke hari ini kita kenal. Walaupun kita tak pernah jumpa Rasulullah, apalagi bagal Rasulullah kita tak pernah jumpa, tapi walaupun kita tak pernah jumpa, kita hafal nama dia. Barakah ulama-ulama kita. Kenapa? Begitu pentingnya kedudukan Nabi mesti ada dalam kehidupan kita. Bukan hanya setakat namanya, nama untanya, nama bagalnya mesti diriwayatkan. Kerana dia bukan manusia biasa. Dia manusia yang Allah telah menjadikan perjanjian kepada para anbiya. Kalau ingin menjadi Nabi dan Rasul, mesti wajib taat, ikrar, setia kepada Rasulullah yang bernama Muhammad bin Abdullah. Harus sanggup mati untuk Rasulullah. Harus sanggup mati untuk memuliakan syariat Nabi besar Muhammad. Ini yang diajarkan oleh para sahabat dan diajarkan oleh ulama-ulama sehingga ke hari kita ini. Dan ini dia kepentingan maulid yang sepatutnya kita adakan, untuk kita menyemai kembali semangat-semangat cinta terhadap Nabi Muhammad SAW yang pernah dulu Allah hiasi kalbu para ulama, kalbu para awliya, kalbu para tabi'in dan sahabat-sahabat terhadap sang Rasul Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi ya Habibullah. Akhirnya unta Nabi yang pernah bermaswak tuan-tuan, Nabi menunggang unta tersebut sampai ke Hudaybiyah. Tiba-tiba duduk unta tu. Sahabat kata, unta Nabi dah kepenatan. Ada yang kata, dia tak penat tu, baru minum tadi, baru makan. Dia mogok dia tak nak apa, dia tunjuk perasaan. Kata Rasulullah SAW, Qaswa ini dia bukan keletihan, dia kuat, gagah perkasa. Bawa Nabi lagi tuan-tuan. Unta pun faham, bila bawa Rasulullah, jangan dalam kitab maulid ini juga sebut. Saya uraikan sedikit sebab kita akan baca maulid ini selalu. Mudah-mudahan dapat barokahnya. Dalam maulid ini sebut kata, unta-unta, bila orang yang duduk di atasnya menunggang unta baca kasidah puji Nabi, unta yang lebih boleh jadi semangat, boleh lari laju. Salatullahi malahan kawakib ala ahmad khairiman rakiban najai hada hadis surah bismil habaib fahadha syukru a'dhafar rakaib. Buka terjemahan dia. Syukur, gila mabuknya unta kepada Rasulullah bila dengar orang menyanyi sebut nama Rasulullah, maka a'dhafar rakaib, maka dia punya langkah dilajukan. Mata khutahah, dia memanjangkan langkah, dia lari segera, semangat. Apalagi kalau dia bawa Rasulullah. Kata Rasulullah, Qaswa ni berhenti bukan penat. Dia tak akan penat bila membawa Rasulullah. Sampai mati dia akan bawa Nabi Muhammad. Dan dia juga tidak mogok. Sebab aku kenal, kata Rasulullah, Qaswa itu. Tetapi kata Rasulullah SAW, innal ladzi habasaha huwa alladzi habasal fil an dukhuli Makkah. Sesungguhnya yang menghalang, yang menghentikan Qaswa dari memasuki Mekah sama zat yang dulu menghalang gajah daripada memasuki kota Mekah. Iaitu siapa dia? Allah. Allah yang menghalang Qaswa, yang memberikan wahyu atau ilham kepada Qaswa supaya berhenti. Maksudnya apa dia? Allah tak izin Rasulullah meneruskan perjalanan menuju Masjidil Haram. Maka berhentilah. Tak apa kata Rasulullah, baik diarahkan Qaswa supaya duduk di tepian. Maka mereka berkemah ramai-ramai, 1,500 orang duduk di kawasan Hudaybiyah. Daerah kebetulan pula daerah tak ada mata air. Maka sahabat kehabisan bekalan air, mengadu ke Rasulullah. Habis air, ngadu kat Nabi, tuan-tuan. Sahabat ni kata ulama-ulama bukan hal dunia, hal tidur, hal mimpi, hal akhirat, cuma ngadu kat Nabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Jangan kata mereka ini tergila-gilakan apa dia? Tergila-gilakan syafaat. Semua di antara kita akan tergila-gila syafaat kepada sang Rasul Muhammad. Mereka bukan hanya tergila-gila syafaat, urusan dunia mereka gila-gila nak ngadu kat Nabi. Tak boleh tidur malam, ya Rasulullah, ashabanil arab, ya Rasulullah, malam tadi aku tak boleh tidur. Ya Rasulullah, malam tadi aku mimpi ini, malam tadi aku mimpi itu. Ya Rasulullah, malam tadi aku terpukul isteri aku. Ya Rasulullah, malam tadi aku bersama dengan isteriku dari arah sekian, dari arah sekian. Semua cerita kat Rasulullah, mengadu kat Nabi. Air tak ada pun mengadu kat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad SAW tampung semua, sebab beliau adalah lautan kasih sayang Allah. Karena itu tidak ada istilah orang yang berdosa bila datang ke Nabi Muhammad halau, dia tak ada istilah itu. Orang setan macam mana, terkutuk macam mana datang ke Rasulullah dengan niat yang tulus, tidak ada sejarah ditolak oleh Rasulullah SAW. Orang yang dulu bercita-cita nak bunuh Nabi Muhammad, bahkan Nabi Muhammad SAW telah keluar fatwa, man laqiyahu falyaqtulhu, kata Rasulullah. Siapa jumpa orang ini, jangan tunggu-tunggu lama-lama lagi, kata Rasulullah, hancur dia. Sampai Rasulullah telah murka kepada orang ini lantaran banyaknya dosa, kekufuran, penentangan yang terhadap agama Allah. Nabi keluarkan fatwa halal darah dia, siapa jemput pancung terus. Orang ni ke api Ibn Zuhair, tuan-tuan. Bila dia dengar benda tu dia ketakutan. Ketakutan kafir. Bila dia dah ketakutan, akhirnya dia masuk dalam perkemahan. Nabi SAW sedang duduk, dia tutup muka dia. Macam kita tengok dalam drama-drama atau filem-filem Arab, tentera-tentera tutup hidung dia macam perempuan pakai pundak, sebab mungkin nak tutup abu muka daripada apa semua. Sampai pada Nabi dia tutup muka dia, orang pun tak tahu. Kalau orang tahu dia dah pancung, tuan-tuan. Terpaksa menyamar pakai topeng, masuk ke dalam ruangan Nabi SAW. Bila jumpa Nabi SAW, dia pun mengeluarkan syair, dia puji Rasulullah. Banyak su'ad, kasidah yang terkenal, yang ulama panggil kasidah Burdah yang pertama sebelum Muhammad al-Busairi atau Muhammad al-Busiri rahimahullah. Dia puji, dia kata unbitu bi anna Rasulullah, aku dikhabarkan bahawasanya Rasulullah SAW ini adalah orang yang istimewa, cantik, luar biasa, gagah, perkasa. Saifun min suyufil Hindi maslulu, merupakan salah satu pedang, sebilah pedang daripada pedang-pedang India. Dia puji Nabi Muhammad. Dia kata, Nabi Muhammad, engkau ya Muhammad, aku dikabarkan kau orang yang gagah perkasa. Hebatnya kau seumpama hebatnya pedang daripada negeri India. Sebab zaman tu pedang yang paling power pedang India, yang paling hebat lah. Tapi Rasulullah SAW kata, rubahkan, kata Rasulullah, bukan suyuf min suyufil Hindi, saifun min suyufillah maslulu, pedang daripada pedang-pedang Allah yang terhunus. Dia puji Nabi, dikabarkan, dia kata, sesungguhnya aku datang kepada engkau dalam keadaan dosa yang banyak. Engkau dah halalkan darah aku, kau perintahkan orang bunuh aku, penggal aku, tapi aku datang wal afu inda Rasulillah ma'mul, tetap kemaafan daripada paduka yang kuharap, ya Rasulullah. Rasulullah tengok, siapa man anta, siapa kau? Anak Ka'ab bin Zuhair, ya Rasulullah. Padahal Rasulullah dah marah betul lah. Nabi SAW ambil selendang Nabi, dihadiahkan langsung. Nabi tak pernah buat darah apa benda ni, tuan-tuan. Kasih selendang ni. Kalau ibarat Sultan Agung, keris warisan dari moyang tu, ambil keris, kasih. Nah, cuma Tuan Imam atau Cik Jamil jumpa Sultan Agung kasih keris warisan dari moyang zaman-zaman tu. Bayangkan tu. Seperti itulah ibaratnya. Nabi SAW kasih tu, selendang tu. Sehingga selendang itu dikatakan tanah fasal muluk, tanah fasatil muluk fi syira'iyah. Raja-raja berebut nak beli selendang tu. Berebut, Muawiyah sanggup bayar berapa ribu dirham, berapa ribu dinar, bayar tak pernah ambil selendang tersebut. Hebat tak hebat tu? Nabi bagi Ka'ab bin Zuhair dan Nabi maafkan dia. Nah, kalau Rasulullah SAW ni kekasih Allah, Rasulullah tetap beliau adalah hamba Allah, rahmat dia seperti itu. Bagaimana Allah, tuan-tuan? Allah yang cipta kasih sayang yang ada dalam kalbu Muhammad. Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kasih sayang yang cipta semesta alam ini. Jadi tak ada istilah, tak ada alasan untuk kita menunda taubat, menunda pengampunan, memohon pengampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah senantiasa membukakan kasih sayang dia kepada kita untuk kita bertaubat kepada Allah. Yabsutu yadahu bil lail, Allah telah membentangkan tangannya pada waktu malam, liyatuba musii'un nahar, agar pendosa pada siang hari bertaubat kepada Allah. Wa yabsutu yadahu bin nahar, Allah juga membentangkan tangannya pada siang hari, liyatuba musii'ul lail, agar pendosa yang melakukan dosa pada malam hari bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan taubat pasti diterima kerana Allah adalah Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, yang maha penyayang dan segala yang penyayang. Maka kita kembali pada cerita tadi, tuan-tuan. Nampak gayanya
dah terlebih 4 minit. Boleh izinkan saya 2 minit lagi. Kemungkinan kita terpaksa akan sambung tahun depan. Saya tak mampu untuk menyingkatkan apa yang ingin saya sampaikan, dan mesejnya pun belum sampai. Tapi sikit-sikit sampailah. Mudah-mudahan kita faham kepentingan Nabi Muhammad itu mesti ada dalam diri kita. Sejarah Nabi mesti ada dalam diri kita. Hadis Nabi mesti ada dalam diri kita. Perjuangan Rasulullah mesti ada dalam diri kita. Terserah tuan-tuan nak bela agama Rasulullah dengan cara apa pun, dengan cara macam mana pun, asalkan tujuan kita nak menegakkan syiar Allah, nak memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Saya tidak ingin mengkhianati waktu yang telah diberikan kepada saya. Maafkan saya walaupun masih tergantung. Mudah-mudahan satu saat nanti Allah akan mengizinkan kita untuk bertemu lain kali dan di lain waktu. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullahal azim li wa lakum min sa'iril dzunub wal khataaya ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin wal 'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.